Roger. Rul. Transformasikan industri kreatif ni, dan ia memang mengambil masa yang panjang, tapi kalau kita tak mula memang ia tak akan berlaku. So saya tanpa buang masa lagi, saya nak menjemput Tuan Azwan Muda, penerbit filem dan juga pengarah program Masyarakat Film Festival untuk pentas. So malam ni kita nak cerita sikit tentang elemen kesihatan mental dalam filem noir. So maksudnya dalam filem noir tu kita tahu ada banyak elemen-elemen mental illness seperti yang tuan dah dalam festival filem ni. Jadi boleh tak secara ringkas ceritakan filem noir tu apa dan bagaimana elemen-elemen mental tu boleh ada dalam film? Terima kasih Tuan Azmi. Terima kasih kepada para sini semua kerana jemput saya pada hari ini. Kalau nak cerita pengalaman saya mengambil film noir, tak kira lah lagi. Tapi dalam usaha lah dengan para sini semua. So, kalau yang orang yang betul-betul belajar film, dia bahasa boleh ada sekali lebih banyak. Saya daripada yang itu dari pengalaman. So noir ni, yes, daripada French, dari noir means black, meaning that it's a black story, banyak yang hitam putih ceritanya. So kalau kita nak tahu filem noir ni, kita kena faham sejarah noir tu apa. Noir ni cerita dia lebih pada post-war punya start. Cerita lama yang start daripada post-war, cerita World War II, starting from there lah. So banyak lebih banyak cerita klasik sebab dia banyak lebih pada hitam putih kalau ni. So sebab tu banyak kita tengok French film ni banyak hitam putih tu yang jadinya cerita dia tu jadi banyak cerita noir. Dan kalau karakteristik cerita noir ni, dia banyak lebih menampilkan chaos. Bila chaos ni macam Femme Fatale, Fatale Woman, lepas tu kita ada bercakap juga dari segi cerita war, cerita crime, cerita polis. So banyak cerita-cerita tu berlaku. So macam kita bagi contoh banyak film tu kan. Jadi kita discuss tadi ada sama ada Godfather tu is a noir film or not. That's another question kita nak tanya. So kalau kita belajar benda ni, noir tu macam mana, baru kita boleh classify benda ni. So dari dalam sejarah filem Malaysia kita, saya tak sure lagi sama ada macam mana kita nak kaitkan noir tu dengan framework daripada French ataupun Western. So kalau noir ni dia lebih pada chaos. So kalau kita panggil chaos ni, banyak benda pada ni lah, elemen-elemen ni. So mana yang paling senang nak chaos dalam karakter tu? So itu selalunya kita boleh terlibatkan macam psychopath cerita. Saya apa, American Psycho is a noir film. So dia punya main character tu psycho. So psycho is like mental worry lah. So that's how dia orang relatekan benda tu. So it's very very easy approach between apa the, because dalam character tu sendiri kita kena develop character dan juga dia punya motivation. So motivation dia macam mana. So dari situ lah noir tu very easy kalau kita tengok rentetan daripada 1940s up to 1970s. So dari situ lah kita boleh nampak dia punya apa ni, evolusi dia. So kira macam menerima terlibat dengan apa mental health film festival kan. So kebanyakan filem-filem tu ada daripada Malaysia ataupun kebanyakan daripada luar negara? Kebanyakan sekarang ni pada luar negara, sebab luar negara dia orang dah faham masuk mental health tu. Yang tak perlu dia spell out one by one mental health, tak perlu nak tunjuk macam filem-filem Malaysia yang kita buat tu kan, saya sebut nama yang filem-filem yang ada related to mental health yang dia orang spell out one by one. Sebenarnya kalau gila tu dia tunjuk gila lah. Itulah, faham kan? So itulah simple kan. So tapi kat luar dia orang tak dia tak perlu buat benda tu dah. Dia buat tu secara subtle.
Dan satu-satu tu dia macam saya cakap tadi tu ada background story, ada foreground story. So background story ni macam foreground story ni macam. So for example, kita tengok macam orang memang si very simple boleh cakap yang Beautiful Mind. Contoh cerita yang mental. Keduanya macam Silver Lining Playbook. Ada karakter yang mental macam Jennifer Lawrence bipolar. So that dia tak cakap dia bipolar. Awal-awal memang tak cakap, tapi daripada simptom ataupun karakter yang dia dia apa tu portray tu, kalau kita faham karakter macam ini something wrong. And then the bila kita ada nampak tu ada ada elemen macam narcissistic characters dalam projek. So that's how dia orang boleh, kita boleh relate kan. Tapi kat Malaysia belum lagi sampai ke tahap yang level tu lagi lah. Sepanjang festival tu so far tak ada. For me, kita tak faham lagi. Jadi penting ke kita yang filem yang berusukan mental illness ni adalah untuk kita menunjukkan yang jangan jangan jadi macam gini ataupun macam mana maksud dia? Maksud dia lebih pada satu cara apa penyampaian. Dan selalunya kita nak belajar, dan bila kita nak belajar dari luar tu, kebanyakan kita filem cara macam kita, kalau kita producer, kita selalunya kita terlibat daripada proses pembangunan tu daripada awal. So dari proses pembangunan daripada awal tu kita lihat actually apa yang sebenarnya kita nak develop. Bila kita develop story ni, kita nak tahu okay, kita nak mungkin nak mengajar dan juga mungkin nak apa ni, nak apa ni, beri apa pengajaran juga kepada penonton secara terus atau secara indirect. Dan secara terus tu macam mungkinlah kita akan mempunyai cerita macam kita tak cakap macam Beautiful Mind tu macam schizophrenia story, no. Tapi benda tu kita tahu dia schizo. Daripada situ kan, sebab akhir tu baru kita tahu. Tapi daripada rentita tu kita dah belajar, oh macam ni, macam ni, kira-kira ni. Akhirnya, oh ni. Tapi kita tahu macam mana nak deal kita. Tapi filem belah-belah sana, belah western universal tu, dia orang research and apa research on the story yang dia orang buat tu memang superb lah compare dengan kita punya local. Dan apa yang kita terap, yang dia orang terapkan tu memang berdasarkan ada ada base story, ada fundamental, ada ada fakta bila dia orang buat story tu. So banyak banyak story yang dia orang develop tu lebih senang kalau berdasarkan karakter sebenar. Macam I think I paling suka cerita yang macam Rain Man yang Dusty Osman tu. And then bila kita tahu tengok dia punya approach tu, pelakon ni dia akan study macam method tu, dia orang study karakter tu. Dan karakter tu dia orang memang boleh develop, boleh portray tu dalam in the right way. So itu yang penting. Macam Netflix kan banyak cerita-cerita yang psycho semua tu kan. So kalau saya boleh ambil petikan filem yang mungkin orang biasa, Shutter Island. Itu mungkin salah satu filem noir yang filem noir. Jadi apa pendapat tuan macam Shutter Island tu dari segi mental element dia? Tapi yang bagusnya cerita tu is dia memaparkan dunia sebenar dan dunia fantasi. Kita pun kita confused. Betul tak? Bila saya baca Shutter Island tu macam ya ini betul ke, ini betul, dia betul ke, kita kita yang salah ni. Tapi sebenarnya itu hanya permainan dia punya apa reality dia. Tapi penyampaian yang menarik sebab dia apa pasal Leo kan. Penyampaian menariknya sebab benda tu macam seolah-olah kita termasuk dalam dunia tu. Saya pernah interview seorang pesakit skizo. Dalam kita bercerita-cerita ni, dia boleh cakap dengan orang sebelah ni macam ada dunia lain dekat situ. Dan bila dia cerita tu macam hey, ini betul ke? Berlaku ke betul ni? Belajar silat kat Gunung Ledang lah ke? Tapi betul lah, dia tunjuk silat-silat tu. Tapi benda macam tu, sama ada kita percaya tak percaya tu lain cerita. Tapi pada dia percaya. So kalau kita percaya apa yang dia cerita, kita masuk dalam dunia ni. Itu yang jauh. Dia pun itu meningkat juga lah. Jadi memang cerita tu walaupun dia ada unsur-unsur yang mental illness, tapi dia dipersembahkan dengan sangat baik dan dia menghiburkan lah. Bagi saya dia menghiburkan. Pada orang lain saya tak pasti. Pada spesifik audience lah, audience yang sini yang nak berfikir lah, boleh lah. Tapi sebenarnya
secara secara apa, kalau kita secara general cerita tentang filem, filem Cry atau Three, kebanyakan dia akan menggunakan elemen mental food sebagai salah satu apa, setiap karakter villain tu lah, kalau you boleh tengok setiap karakter villain tu mesti ada elemen mental tu. Macam villain ni ataupun kebanyakan sebab apa tau, noir ni dia banyak menggunakan elements of anti-hero protagonist. Betul tak? Anti-hero protagonist. False hero protagonist. So bila ada false hero protagonist ni, inilah selalunya dia very easy. Macam kita tengok orang ni ada, mungkin ada macam kita tengok cerita Jekyll, ada banyak ada OCD punya elemen dalam, obsessive dia orang tu. So benda tu very easy for them nak relate. Macam oh ni, kalau killer ni mesti ada very follow, dia very structure dia punya approach. Macam mana nak disusun, nak bunuh, ada tindak assassination tu. So itu ada elemen of OCD. Sama macam orang, ada pernah orang tanya saya, Jong itu psycho juga. Macam mana ada tak elemen tu? Yes. Sebab dia ni very, very macam dia kata OCD, daripada very specific, dia memang susun benda tu. So benda tu kena follow dia punya rules sebelum dia boleh execute as a assassin. Macam kalau terpetik pasal John Wick tadi pun, dia kita boleh kategorikan sebagai neo-noir punya movie lah. Maksud dia memang dia kalau dulu kita memang kita dah faham lah, noir punya movie tu memang hitam putih ataupun semua bersifat black. Yeah. Tapi kalau sekarang punya noir dia dah lebih kepada neo noir. Dia perasaan kehitaman tu ditonjolkan. Kan? Yeah. Neo noir dia banyak elemen. Kalau kita tengok filem macam kat French ni, macam tadi yang short film tu, dia tak banyak nanti tu duit hitam putih sekarang ni. It's a base of macam dia banyak main play with colours, lightings. Itu penting, elemen dalam noir tu, lightings tu. So that's why bila kita tengok yang tadi dapat di Kapitan tu, Go Kapitan tu selalu banyak kemerahan kan. Sama macam Shadow Bill, banyak kemerahan dia, banyak colour yang fluorescent. Itu noir maksud dia sekarang. New noir. So yang kalau dulu memang hitam putih. Kenapa dia hitam putih tu? Sebab banyak gunakan lighting untuk menerangkan dalam keadaan gelap. Itu yang dulu punya cerita. Dan kita pun tak kali usulkan. Sebab tu yang dia boleh main. So bila sekarang lighting dia terpikir macam ni. So itu yang kita kena faham elemen macam, okay, saya nak buat film crime, thriller, tapi bila bagi color team macam mana? Okay, against tu ya. Saya nak kira-kira. Dia color team, alamak ini macam pelangi ni. Oh, bercerita. So tengok dia macam ini dah lari ni, dia salah. Tak kena. Kalau kita tengok filem yang terbaru, Bullet Train pun adalah neo noir dia. Kalau kita tengok daripada awal pun dia dah agak colourful, sebab kalau kita cerita tentang lokasi di Jepun, memang tak lari daripada colour yang fluorescent, pinky, something macam tu. Tapi masih nampak dia punya darkness dekat situ. Dan kalau kita tengok dia punya karakter-karakter tu pun memang ada noir punya sense dekat situ. Sama macam ni, orang lebih suka orang apa bila kita discuss pasal noir ni. Ingat tak cerita Sin City? Very simple, okay? Itu dia noir. That's a noir. So very simple, eh? Macam Bullet Train ni, dia lebih concern adaptation from comics. Banyak manga, everything, anime, so memang adaptation from comics. Sama lah macam film yang kita tengok Rodney Coaching. Sama je. Tapi dia tak ada lah lebih tu. Tapi tema dia tu, apa colour yang dia pilih tu, memang dia banyak menggunakan lighting, elemen kat situ. So yang Bullet Train tu memang gunakan banyak elemen lighting untuk menampakkan lagi dia punya karakter. Itu je. Itu yang very simple. Very simple rules lah. Kalau macam you cerita kat saya ni, lepas tu you cakap macam ni, alamak, tak boleh cerita macam ni. Salah ni. Saya tak pandai guna language lah. Tapi basic dia macam okay. So itu yang kena faham. Noir buat crime lah, kena pilih macam tu. Kena ada elemen.
So mungkin ini boleh jadi rujukan kepada semua kita pemikir-pemikir dekat luar sana, maksudnya kalau berminat nak buat filem noir ataupun filem yang ada unsur-unsur mental illness, kajilah sebetul-betulnya. Maksudnya kita janganlah menampakkan mental tu sebagai mental sebenar-benarnya. Jadi dia ada konsep di situ lah. Ya, dia. Kita macam dekat kalau kita macam dekat Australia, dia ada guidelines untuk shoot scene-scene yang berkaitan dengan apa suicide ataupun macam you nak just try to harm yourself. So ada elemen yang dia kata guidelines yang macam you need to show everything, because if you see the follow up of this the scene of this, you already know that the outcome of that will be something like this. Right? So dia kena bayang ke whatever, then you just cut them. But you get the idea that this guy gonna kill himself, or this girl gonna scratch himself. So very simple, but you don't have to show it. So that's the guideline. But sekarang kat Malaysia ataupun kat kebanyakan dia lupa, dia tunjuk semua tu as if like we need to be true to the film. No, you don't need to do that. Dia dah jadi macam orang kata rencana atau dokumentari lah. Dia bukan filem lagi. Okay, so itulah maksud kita yang macam tadi Pak Hassan cakap, obligation you. So kalau you nak educate people, you need the obligation, moral obligation is tell them the true story, be true to the character, but you don't need to show just like that, the foreground and background story. That's the way it is. Okay. Terima kasih Tuan. So, terima kasih. Kita berkongsi tentang mental illness dalam filem pada petang ni. So, kita dah dapat sesuatu pada kali. Dan selepas ini kita akan tayangkan satu lagi finalis short film gacha-gacha daripada Jepun. Jadi untuk Neo Talk pada petang ni dan malam ni, kita akan tamatkan dengan short film. Dan terima kasih sekali lagi. Terima kasih. Terima kasih.